Kita janganlah panggil pakat kau jual suami tu. Ada apa wahai operator pengeluaran? Wah, hajar kau. Kau nak lelaki kau jual kilang kan? Tak ada lah. Ada apa wahai pengurusi surau? Kalau selepas itu dibiarkan, abang dah boleh mula mengira jumlah jenazah yang ada di rumah dia. Cuba tak makan. Wah, kau nenek macam ni kau ni. Allah. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Cak Ope dalam program Ngaji Bareng. Untuk teman-teman semua dimanapun Anda berada, kira-kira ada kabar apa hari ini? Isi komentar dong, kita saling berbagi. Ada kabar apa? Kabar bahagiakah? Ataupun kabar kesusahan dan lain sebagainya? Saya harap untuk komentar di bawah ini. Dan kepada semua yang menonton video ini, saya mau absen. Kira-kira yang menonton video ini sudah sampai mana aja? Ke Malaysia, Singapura, Australia, dan Brunei ataupun negara-negara lainnya. Ataupun dari Indonesia sendiri, dari kota mana saja. Yang dari Malaysia, dari Terengganu atau dari KL dan lain sebagainya. Saya harap untuk komentar dan saya akan absen sejauh mana video ini sampai kepada Anda semua. Allah. Dan pada kesempatan kali ini langsung saja ngaji bareng ini kita akan ngaji kepada Ustadz favorit saya, Ustadz yang serono, Ustadz yang kelakar ya, Ustadz yang membuat kita itu menjadi betah ketika ngaji kepada beliau. Siapa lagi kalau bukan Ustadz Syamsul Debat. Seperti biasa, bagi Anda yang ingin menonton video aslinya, silahkan kunjungi link di bawah deskripsi ini. Dan bagi Anda yang ingin ngaji bareng dengan saya, seperti biasa, jangan lupa buka mata, buka telinga, dan buka hati. Bismillahirrahmanirrahim. Don't go anywhere, stay here and check it out. Senyum Ustaz. Masya Allah, ini channel Ustaz semua ceramah ya, bagus channel ini. Yang kedua, wujudkan ta'lim di rumah. Mana wujudkan pengajian agama dalam rumah. Kadang-kadang sekarang kat rumah boleh tengok YouTube kan. Okey, tengok YouTube, tengok ceramah tu sama-sama, ceramah keluarga, tengok keluarga semua duduk sekali. Itu adalah satu cara. Lepas maghrib sekarang jangan ke mana-mana sebab ada majlis tazkirah sikit. Anak pun tanya, siapa pencamah abah? Tak lain tak bukan sahibul fadilah abah kau tu. Abah yang bagi, abah yang bukan ceramah, abah share lah. Kan? Share dengan keluarga, biar isteri dapat, biar anak-anak pun dapat. Macam betul. Yang ada abah catat ni, ni. Itu, iya, kongsi ilmu tu dengan orang lain. Yang berkumpul. Iya, memang apa ya? Saya melihat dengan adanya nonton bareng bersama keluarga itu, alhamdulillah ya, ibu saya dan saudara-saudara saya itu biasanya setiap hari itu selalu nonton ceramah-ceramah agama, apalagi yang ceramah itu kelakar ustadznya ya, serono itu ya, pasti tambah seru nontonnya gitu kan. Dan saya melihat alhamdulillah itu lebih berwarna dalam kehidupan berkeluarga, lebih lebih senang, lebih enjoy menjalani kehidupan ini. Dan alhamdulillah saya melihat apa yang Ustaz Syamsul katakan itu terjadi dalam keluarga saya. Alhamdulillah. Kumpul sambil bercerita tentang Allah Subhanahu Wa Taala, kisah para nabi, kan, hadis, tafsir Quran dan sebagainya. Jadikan rumah kita taman-taman syurga. Kan? Macam ni kan. Nabi sebut barang siapa yang mengikuti jalan-jalan ke majlis ilmu, maka Allah akan anugerahkan kepadanya jalan-jalan ke syurga. Allah. Jangan lupa hashtag pergi syurga balik hari. Semua ilmu ni. Tak kira lah walau apa pun yang kita lakukan dalam majlis ilmu, pahala akan dicatat. Allah. Ya. Yang ketiganya, wujudkanlah waktu khusus buat keluarga. Maksudnya solat berjemaah, makan bersama, berbual ahli keluarga. Ini kadang-kadang yang pertama salat berjamaah tadi dah beritahu. Makan bersama ni cuba tengok orang dulu-dulu. Orang dulu-dulu sibuk macam mana pun malam mesti makan sama. Betul tak? Dulu. Makan sama-sama, berobot-robot duduk nak makan.
Lepas itu semua berebut nak duduk sebelah abah dia. Konon macam dia paling rapat dengan abah dia. Betul tak? Iya ya. Hal yang sering iya ya. Terkadang hal sederhana macam itu, misalnya makan bersama dengan keluarga, itu bisa membuat lebih bahagia loh. Dan mungkin waktu itu, waktu makan bersama itu, mungkin kebahagiaan itu terasa biasa karena sering kita lakukan. Cuma ketika sudah tidak melakukan makan bersama seperti itu, biasanya itu akan terasa apa ya? Akan terasa kebahagiaannya dan akan merindukan hal makan bersama seperti yang pernah dilakukan. Satu contoh, dulu itu waktu almarhum ayah saya itu ada, itu makan bersama seneng sambil gurau sambil apa. Cuma ketika ayah itu sudah nggak ada, sekarang sudah mulai ada yang kurang gitu kan. Dan saya harap bagi teman-teman yang masih lengkap keluarganya, sering-seringlah makan bersama seperti itu. Dan suatu hari nanti hal sederhana itu akan membuat kita merindukan suasana yang macam itu. Masya Allah. Duduk dekat atas tikar mangkuang, makan, adik tu makan botol rabur ni, tak ada pun marahan. Makan elok-elok berterabur tu, tapi macam tu je. Habis makan kan, mak tu ambil tikar tu, kibas kat luar, bagi itik dengan ayam makan. Dulu hari ni meja marble 20,000. Akan berterabur, tunggu mama suap, tak dapat makan sama. Apa nilai penjadah beli meja mahal kalau tak boleh makan ramai-ramai. Macam tu lah cerita lah. Benda ni arwah Mufti Syekh Murtada dulu beritahu macam mana pun makan, bila makan sama tu, pinggan dengan gelas suami tu mesti beza orang lain kalau boleh. Sebab tu tanda hormat. Macam ni lah. Lepas tu gelas pula macam ni lah. Siap tapak tau, baru botol adab lah. Nampak? Walaupun tak kono pasangan itu, tapi adab. Dia mesti berlapik. Betul tak? Orang tua dulu kepantangan tu bagi gelas tak bagi lapik. Jemput minum, kita contoh bagi kan. Suami ambil. Tahu tak? Gelas suami berbeza tau. Dia besar sikit banding orang. Kan? Nampak lah. Anak pun bila balik main bola, Mama haus lah, mama nak minum. Ambil gelas, ayah ambil dalam peti ais. Gelas ambil kat sinki. Pergi kat sinki tu, terpegang gelas ayah. Oh, ni gelas ayah ni. Dia ambil gelas lain. Hormat. Tapi janganlah lain sangat. Besen kau bagi. Kau ingat dah nitik apa tu kan? Tak maksudnya gelas dengan pinggan itu lain. Saya sampai hari ni apa tu? Biar orang tahu, oh ni pinggan abah. Oh jangan usik, ni pinggan abah ni. Ni gelas abah, betul? Kono macam tu. Hormat. Ya. Bak kata. Hal macam ini sekarang sudah agak sulit ditemukan ya. Menghormati ataupun sekecil masalah gelas tadi itu zaman sekarang saya rasa sudah mulai nggak ada lagi, sudah mulai ya mungkin ada cuma lebih sedikit, nggak seperti dulu ya. Kalau dulu itu kan biasanya ketika ada macam tuh kan, itu biasanya semua orang atau semua anak-anak atau keluarga itu kalau sama ayah, kalau yang lebih tua itu lebih menghormati. Cuma saya rasa semenjak ada perkembangan zaman, teknologi dan sebagainya, akhlak macam itu sudah mulai terkikis dan lambat laun sudah mulai hilang. Itu yang saya rasakan. Kalau teman-teman sendiri gimana? Merasakan krisis akhlak enggak? Kalau saya sih merasakan, terutama saya sendiri, bukan berbicara orang lain. Saya sendiri kepada ibu, kepada yang lebih tua itu sudah mulai berkurang lah. Itu bentuk kelalaian saya mungkin ya. Semoga suatu hari nanti saya tetap bisa berubah dan lebih hormat lagi, terutama kepada ibu dan kepada orang yang lebih tua. Amin ya. Orang makan sirih berpinang tidak, pinang ada di Kota Melaka. Makan sirih mengenyang tidak, togah dek budi dengan bahasa. Adab jaga dalam rumah tangga. Tengoklah Nabi panggil isteri pun beradab. Semua adab. Ya Humairah, wahai pipi kemerah-merahan. Balik yang baik. Wahai pipi, tak apa pipi kau ni tak tahu lah.
Yang Aisyah pula panggil, ada apa ya Rasulullah? Wah, pangkat suami tu. Ada apa ya Rasulullah? Kita janganlah panggil pangkat kojo suami tu. Ada apa wahai operator pengeluaran? Wah, hajar kau. Kono lelaki kojo kilang kan? Tak ada lah. Ada apa wahai pengurusi surau? Contohlah kan. Nah, maksudnya ada apa wahai suamiku? Contoh barulah betul mesra, manja, mengada lah nak manja-manja depan anak ni. Apa pula depan anak kena tunjuk kemesraan tu? Ya, betul. Ni bangih yang kau tunjuk ke anak-anak. So anak besok bawa dalam keluarga dia, saham siapa dapat? Mak ayah, sebab mak ayah yang ajar. Malah. Tadi semayang subuh. Semayang subuh nampak kecil je semayang subuh berjemaah tu. Tapi bila kita dah mati, dah dalam kubur lah, anak kita kahwin, dia cakap dengan isteri dia, yang besok pagi kita subuh berjemaah nak. Abang ni tiba-tiba je teringat arwah abah dengan arwah mak tu, tak pernah tinggal solat jemaah. Mengali pahala untuk abah tu dah kubur. Nampak tak? Ya. Tu sebab ni bawa anak-anak datang surau dia bagus. Elok dia tertib. Budak-budak berlari-lari, dia seorang itu budak. Ni kalau pasal-pasal pengurusi ni semua berlari, wah pahala. Iyalah. Ni budak-budak kan, tu biasa lah. Ya, betul. Bila abah tengah semayang, anak tu panjat-panjat dekat ayah tu, kan? Jadi mak ni pergi main jauh. Abah kau nak semayang pun tak senang. Sampai tua budak tu, waktu semayang main jauh. Bila budak tu panjat ayah tu, tarik budak tu slow, adik cuba tengok ayah. Ikut ayah. Pandai macam tu lah. Lain lah kalau mak dia tu yang panjat. Apa kegilo abah tengah semayang mak banyak, itu patutlah halau Allah kan, tak faham bahasa mak kan. Tapi betul, itu di segi betul. Orang tu dulu pasal tak orang tu dulu kan macam tu, gelas dia, pinggan dia memang special. Mana yang sumbing-sumbing tu yang bongsu lah dapat kan. Kalau lepas tu berobot kau cik hati semua nak kalau dapat lauk ayam tu semua nak peha, nak kapak. Adik-beradik ramai palung je dapat peha. Nanti depan pun. Yelah, cubit sikit loh. Tengok mak macam tu. Hari ni dah tak ada hal. Kau pergi Jaya, peha je jual. Dah tak rasa pula nikmat berobot kan? Kan? Betul. Tu sebabnya kalau kita kan, betul tak? Siapa yang ada mak dia tahulah. Yang masih ada mak kan, balik kampung, sampai ke pintu rumah ni, mak ni soalan pertama dia tanya anak, dah makan tu? Itu mak, kenapa bini tak lewat je? Abang ni dah makan ke betul? Saya cakap tak boleh kau lambat balik. Lama dah apa dah ni? Garang kan, mentang-mentang duduk hill park kan. Benar ya. Kadang iya, walaupun saya tidak pernah berkeluarga ya, tidak pernah punya istri, belum berkawin ya. Cuma saya melihat di sekitar orang-orang teman-teman ataupun dalam keluarga saya itu memang beda ya antara perlakuan orang tua, terutama ibu kepada kita dengan istri. Kalau ibu itu lama udah makan apa belum ya kan? Benar sekali Ustaz ini. Kalau istri biasanya kenapa lama gitu ya, sering buat buat emosi kadang ya. Itu bedanya memang. Betul sekali Ustaz ini. Orang semacam tu tanyalah, abang dah makan ke belum? Soalan tu tanya dulu, sajuk tadi abang dah makan sikit tapi macam lapar lagi lah. Saya siapkan siapkan. Sambil tu tanyalah, abang balik hari ni? Tengah makan tu tanya. Itulah tadi abang pun tak tahu, abang tersalah jalan. Abang masuk jalan tu, rupa jalan tu tak buka lagi dia tu. Tu yang tapan tu. Tak abang pusing jauh tadi. Macam tu lagi kadang. Jawab gitu ya. Abang rasa macam dah buka. Tengok belum buka lagi. Macam tu lah. Tanya semua. Betul, mak tanya. Dah makan tu? Kalau anak tu jawab kan, tadi dah makan dah sikit. Dapur. Mak cok mana nasi goreng ke apa. Telur dana naik moyang sadap. Sampai ke siku sadap. Itu mak. Isteri kena ambil tu. Kena ambil perangai mak dia tu. Yang jaga anak kita. Sebab sekarang kita take over. Tanya, Bang, you want coffee, tea or me?
Macam tu lah. Baru tu. Ini suami balik. Bang nak minum apa? 20 tahun kau kahwin dengan dia, kau tak tahu ke dia suka minum apa? Mana? Kau ambil lah gajah tikus apa ada kat dapur tu buat apa? Kita dah tahu bang, saya buat kopi untuk abang kan, nak sejuk ke nak panas? Macam tu soalan. Kena betul. Bu balik bang. Tu tak betul. Tak, bu nak pergi. Kau buta ke bu? Lama. Soalan nak kena betul. Solat punya makan bersama, berbual dengan ahli keluarga. Bila balik tanya anak sulung, "Long, macam mana long tadi sekolah?" "Itulah tadi kat sekolah kan, yang ni cikgu ada bagi latihan lah, banyak sangat hari ni." "Ya ke? Tapi dah siap loh." "Dah siap dah." "Bagus. Biasa bila?" "Lambat lagi 2 bulan ni." Tak lama gitu belajar Okay, next. Angah dulu. Beratur ni anak tak adalah ramai sangat, dalam 12 orang tu. Anak yang kedua, Angah pula cerita, "Tadi kan ada orang tu tumbuk Angah, tumbuk dia balik berdarah padan muka dia." "Jangan, tak baik. Besok jumpa dia balik minta maaf." Macam tu. Isteri duduk ya. Cuba laporkan perkembangan hari ni apa. Itulah bang, hari ni saya bahagikan pembentangan saya kepada 3. Pertama daripada aspek alhamdulillah, daripada aspek dasar, segala dasar-dasar yang diperkenalkan di rumah ini diterima sebelah suara tanpa sebarang bantahan. Daripada aspek ekonomi, daripada aspek sosial, saya kena bentang abang. Sosial alhamdulillah, perpaduan semakin erat dalam rumah ni. Cuma petang tadi sedikit pergeseran antara Alum dan Angah yang memburukkan keadaan. Alam masuk campur. Hasil pada itu 3 tingkap rumah kita pecah. Apa hal? Ya ke? Kena tukar tu betul. Kan? Dan begitu juga yang ketiganya daripada aspek ekonomi ni nak kena share sikit kat abang. Share apa? Nak beritahu tentang bekalan makanan ke rumah kita. Kenapa? Berdasarkan kepada audit yang dibuat, bekalan makanan dan petahiz tu kalau tak betul-betul, kalau kita tak buat apa-apa, boleh bertahan tak sampai pun 24 jam saja lagi. Kalau selepas itu dibiarkan, abang dah boleh mula mengira jumlah jenazah yang ada di rumah dia. Cuba tak makan. Wah kau nenek macam bunyi kau ni. Maknanya suami kena bagi peluang isteri share apa masalah kat rumah. Itu sebenarnya orang perempuan ni, dia masalah dia tidak diberikan ruang untuk didengar. Orang perempuan ni bila dapat cerita tu dia puas hati tu. Masya Allah, itulah tadi ya beberapa ilmu atau ceramah yang sudah disampaikan oleh Ustadz Syamsul Debat. Saya sendiri sih merasa apa ya, biasanya Ustadz Syamsul itu kan biasanya menerangkan tentang rumah tangga atau rumahku surgaku dan lain sebagainya. Walaupun saya sendiri ini saat ini belum mempunyai istri atau belum menikah, saya itu tetap tetap senang mendengarkan beliau, tetap tetap sukalah nonton video-video atau ceramah-ceramah beliau. Karena di samping penyampaiannya yang cukup seronok dan cukup kelakar juga dan cukup menghibur untuk saya, di situ saya banyak ilmu untuk persiapan ketika saya menikah ke depan. Masya Allah, banyak ternyata. Ya cuma halusinasi untuk saat ini, saya tuh cuma bisanya ngehalu ya. Oh jadi nanti kalau saya punya istri nanti saya tidak boleh seperti ini. Kalau nanti saya punya istri berarti saya itu harus seperti ini, harus seperti ini. Dan kalau saya itu punya istri nanti untuk membahagiakan istri maka saya harus begini dan tidak boleh begini. Sudah alhamdulillah semenjak saya itu menonton videonya atau ceramahnya Ustadz Syamsul Debat, saya itu sudah ada dalam otak saya. Oh jadi saya sebagai seorang lelaki ketika nanti punya istri, saya harus seperti ini dan tidak boleh seperti itu. Alhamdulillah ya. Apalagi tadi hal sederhana, masalah panggilan nama pun sudah dibahas juga ya. Panggilan romantis dan lain sebagainya itu merupakan hal ilmu yang alhamdulillah saya dapatkan dari Ustadz Syamsul Debat ini. Dan semoga suatu hari nanti ketika saya sudah menikah ataupun Anda yang sudah menikah saat ini, semoga ilmu yang beliau sampaikan atau metode atau pengajaran yang sudah beliau kongsikan kepada kita semua, kita dapat praktekkan dalam kehidupan sehari-hari. Sehingga dengan sebab itu kita semua bisa memiliki keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah atau bahasanya Ustadz Syamsul Debat itu, sehingga rumah kita menjadi rumah surga. Masya Allah. Dan apabila hal itu tercapai, insya Allah
kita semua akan bahagia dalam menjalani kehidupan ini, dan yang lebih penting lagi insya Allah kita juga akan bahagia di akhirat. Allah Subhanahu wa taala bisa masuk surganya Allah bersama dengan Rasulullah SAW beserta sahabat-sahabatnya. Amin amin ya rabbal alamin. Dan merupakan hal yang sangat luar biasa apabila itu semua terjadi. Dan untuk menjadikan sesuatu yang indah itu tercapai, maka kita perlu yang namanya usaha, maka kita perlu yang namanya belajar, dan kita perlu yang namanya perjuangan. Masya Allah, semoga kita diberi kemudahan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menjalankan kehidupan yang sangat menantang ini. Dan saya kira semua manusia pasti menginginkan hal ini, pasti menginginkan kebahagiaan, pasti menginginkan kehidupan yang sempurna baik di dunia ataupun di akhirat. Dan harapan kita semoga yang mensubscribe channel ini ataupun yang biasa menonton video ini, kita bisa mencapai semua itu dengan mudah. Amin amin ya rabbal alamin. Saya kira ngaji bareng pada kesempatan kali ini saya cukupkan ya. Apabila ada kesalahan baik dari tutur kata atau penyampaian yang kurang pas atau kesimpulan yang kurang berkenan kepada Anda semua, saya Cak Ope mohon maaf jika sudah menyakiti hati Anda semua. Akhirnya dari kami mohon maaf apabila ada kesalahan. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.